بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد Kama barakta ala Ibrahim wa ala al-Ibrahim fil alamin inna hamidum majid. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah azza wa jalla pada pagi ini 11 Safar 21445 bersamaan dengan 28 hari bulan 8 20 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Asmaul Quran Asmaul Quran iaitu nama-nama Al-Quran nama-nama Al-Quran Nama, -nama Al-Quran Al Al banyak dalam kitab yang saya pegang ini ada lebih daripada 16 nama. Kita dah bincang dalam siri yang pertama, siri yang lepas, iaitu nama yang pertama, nama rasmi dia yang dikenali. Bila disebut secara otomatik, orang akan kata nama dia Al-Quran. Bila sebut Quran, tak ada dah orang keliru, orang cari hak sana sini. Sebab Quran, Quran lah, ha, tak payah duduk cari Banyak-banyak, Quran, Quran Nama yang kedua yang kita nak bincang di sini Nama dia Al-Kitab Al-Kitab Nama yang kedua Al-Kitab ha, Kalau kata Zalikal Kitab Zalikal Kitab Anzalna Alaikal Kitab Jadi Al-Kitab juga nama kepada Quran. Nama yang kedua Quran, nama dia Al-Kitab. Apa nama dia? Al-Kitab. Sekarang ni kita nak bahas tentang makna Al-Kitab. apa dia maksud Kitab dari sudut bahasa logatan masdaru bimakna al-maktub. Maknanya yang tertulis. Yang ditulis. Itu makna maktub. Al-kitab makna yang ditulis. Al-Quran yang dibaca, al-kitab yang ditulis. Nah. Sebagaimana uh, yang dikatakan katabtu syai'a ay tu, Artinya kita mana kita kumpul, aku tulis aku tulis satu benda mana aku kumpul maklumat-maklumat di satu tempat. Dan tulis. Wa Quran dinamakan Quran bil kitab. Al-Quran itu dinamakan dengan kitab kenapa? Lima kerana jumi'a fihi dikumpulkan padanya pada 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 Al-Quran itu min anwa'il ulum berbagai-bagai ilmu. Ha. Ada hukum, ada kisah, ada cerita, jadi khabar khabaru, khabaru man naba'u man qablana cerita orang perkara yang terdahulu daripada kita sama ada melalui nabi-nabi yang terdahulu ataupun peristiwa yang terdahulu. kejadian langit dengan bumi, kejadian Adam, semua itu kita tak tahu belaka tu zaman berapa berapa ribu tahun dulu berlaku. Jadi semua tu Allah ceritakan kepada kita maka kita dapat maklumat min indillah dari sisi Allah azza wa jalla. Hukum hakam terkumpul dalamnya cerita-cerita maklumat-maklumat ala ablaghi wajhin dengan cara yang begitu indah dengan cara yang begitu cantik dengan cara yang begitu lawa yang begitu comel. Ah ha, kita kata itu nama dia alkitab. Alkitab. Apabila disebut Alkitab, Alkitab ada aliklam dan ada tulisan yang tersendiri maka maksud dianya dalam al-Quran maksud dianya iaitu al-Quran maksudnya al-Quran dan para ulama nak beza ulama' rasm, rasmat tanzil nak beza di antara apa beza di antara kitab Al-Quran dan kitab amali kitab yang untuk manusia, untuk makhluk makhluk lain, bukan makna Al-Quran itu makhluk, tidak jangan salah faham jadi kita nak faham macam mana melalui tulisan ha, dan melalui tulisan ini yang saya kata rahsia penulisan penulisan al-Quran itu sendiri jangan kata ai. Hey. Kerana itu ada orang cuba nak nak cabar dia kata nak nak apa ni dia nak nak betulkan tulisan al-Quran mengikut imla'i. Imla'i ini maknanya ikut bahasa tulisan sekarang. Ada sekumpulan daripada pejuang bahasa dia kata oleh kerana al-Quran ni tak ikut tak ikut apa? Tak ikut sistem ataupun penulisan bahasa sekarang maka mereka nak ubah nak ubah ha. satu masa dulu sibuk di tempat kita di antara Quranul Majid dengan Quranul Karim Resam Osmani ni Jadi nah, ni kita kata maka para ulama kata tak usah ubah lah Resam Osmani ni sangat yang dikumpul di zaman Sayyidina Osman telah diteliti oleh para sahabat pada masa itu Kemudian diikuti para ulama-ulama kibar tabi'in yang terlibat sangat jelas dan sangat nyata. Cuba para jemaah tengok dalam kitab ada sebuah kitab nama dia Unwanud Dalil fi Rasmi Tanzil. Gitulah lebih kurang nama dia lil Masyaikh Al-Marqishi. Dia kata Unwanud Dalil fi Rasmi Tanzil, dia kata Allah perbezaan di antara kitab kita bacaan sama bunyi sama bacaannya sama tulisannya sedikit berbeza tulisannya sedikit berbeza jemaah yang ada Quran di tangan dia mushaf ataupun kaya boleh boleh cari melalui Quran yang yang elektronik ni tulis kitab contohnya alif la bismillahirrahmanirrahim alif la mim Zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ha tengok. Tengok dia punya rasam. Zalikal kitab dia tulis alif lam kaf ta ba. Alif lam kaf ta ba. Kemudian di atas ta ada tanda alif pendek alif kecil tu. Ada tanda. Orang panggil panda panda mat. Panjang kitab, kitab. Ha, nah, cuba tengok. Tengok kita tengok Kas, apa ni kitab macam ni. Tapi dalam dalam kitab maaf, dalam uh, semalam mana tengok dalam Quran yang internet dak dia tulis kitab dia tulis dengan ada, ada alif. Kena cari Quran ataupun yang elektronik juga. Tapi yang ikut rasam Uthmani. Nah, maka ataupun tengok dalam Quran lah, Quran yang ada di tangan masing-masing itu dia akan tulis zalikal kitabu alif lam kaf ta ba. Ini semua menunjukkan kepada Al-Quran. Zalikal kitabu, zalikal kitabu. Yang nazzala alaikal kitab. Inna anzalna ilaikal kitab bil haqqi. Mana lagi ayat? Uh, Ya ayuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasuli wal kitab illazi nazal ala Semua kitab ini tak ada alif. Tidak ditulis dengan alif. Ha, tapi sekiranya kitab tu dengan makna lain, dia ada alif tulis. Cuba tengok. Tengok dalam Quran lah. Dalam, dalam setengah yang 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 ada dalam handphone kita ni, dia tulis sama. Ya? Ha, itu tak nak faham. Jadi kita tengok yang yang tulis yang asli. Uh, contohnya, li ajalin kitab. Setiap ajal tu ada tempoh. Kitab di sini dia tulis dengan ada alif. Alif panjang, alif tu. Ha. Hmm. Uh, apa lagi? Li kulli ajalin kitab. Cuba tengok. Ni anak-anak kita baca Quran ni. Ya. Apa lagi kitab yang tunjuk kepada amali? Li kulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu kitab. Kemudian uh, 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 li kulli ajalin kita mana setiap tempoh kita ajar ada ada tempoh dia. Ada lagi lah dua tiga tempat yang menunjukkan kepada amali. Ha. Maka ini ini dia panggil lain daripada Quran. Jangan kata oh ini makna Quran jelah. Nah, Al-Quran dia tulis katabah. Kaf Taba cuma ada tanda panjang atas. Ini ini dia panggil indahnya uh, kitab ni kecil. Anwan udah rasmi tanzil ni kecil lah kitab. Tapi menarik beberapa isu. Anak suka tengok bila kita kaji baca kepada kajian para ulama ni kita kata masya Allah. Allah SWT turun kitab dia sampai tulisan dia terpelihara dan mengandungi hikmah yang begitu besar. Allahu Akbar. Itu dari sudut, dari sudut kita, kita tak faham yang lain. Yang lain-lain lagi mungkin ana kalau ada peluang nanti satu masa kita baca kitab yang tersebut. E uh, bi iznillah izzawajalla ya insyaallah kita kata insyaallah. Banyak lagi rahsia-rahsia ni yang kita nak nak apa ni nak dedahkan, nak bongkarkan kepada para jemaah untuk lebih menjiwai Quran yang kita belajar ni insyaallah. Satu lagi yang kita tengok dalam Uh, suratul kahfi ha, suratul kahfi cerita zulqarnain famastau an yazharuhu famastau an yazharuhu mereka tak mampu untuk nak nak lompat nak naik atas bukit atau tembok zulqarnain tu famastau mereka tak mampu tengok satu tak famastau mari ayat yang yang berikutnya famas Tengok ayat. Fa masta lahu naqba. Wa, wa ma? Ha. Wa masta wa masta ta'u lahu naqba. Wa musta, tengok. Tengok dia punya tambah. Ini ini kaedah bahasa Arab kata ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna. Mana tambahnya huruf menambahkan makna. Jadi kalau dulu fa masta'u mereka tak mampu nak lompat naik atas bukit atau tembok wa masta lagi tak mampu lah nakba mereka nak nak korek dia punya tembok subhanallah ini ayat Quran ha uh, apa ni nabi Musa dengan Khidir alaihi wa'ala wa ala nabiyina salatu wasalam cerita bila Khidir bila nabi Musa minta izin nak, na ikut Khidir Musa nak ikut Khidir Musa kata uh, annaka lan tas annaka lan, lan tas tasti'a lan tas ta fi amak ya sabra ha. Uh, mu tak mampu nak sabar sebab ayat aku nak buat ni benda yang di luar daripada kebiasaan manusia di luar daripada pengetahuan aku tapi bila dia dah ada pergi berjalan semua akhirnya -akhir dia cerita wa amal gulam wa amal safinatu wa amal wa amal ah kata hadza zalika ta'wilu ma lam tastai alaihi sabra Hak ni kamu hakmu tak mampu. Tadi, tak ditastati. Sebab apa? Sebab berat bila kita. Tapi bila dah aku yang cerita, kenapa bunuh, kenapa tebuk berau, kenapa lagi, betulkan tembok. Hada ta'wilu malam tasti' Hak inilah yang kamu tak mampu. Sebab bila kita dah dengar, oh, begini rupanya. Kalau aku tahu, taklah aku bantah. kan? Nah, jadi, Allahu Akbar. Kita kata Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Maha Suci Allah Ta'ala. Ini di antara dalil-dalil bukti benarnya Al-Quran. Sehingga dia panggil uh, dalam bahasa kitab dia panggil I'jazul Quran. I'jazul Quran. Al-Quran itu mu'jiz. Al-Quran itu mu'jizat. Satu benda ajaib yang pelik. Al-Quran itu dia panggil mu'jizatul Quran. Maknanya Al-Quran ini benda yang pelik yang berlaku. Kitab ni. Tapi satu lagi panggil Ijazul Quran Al-Quran itu mencabar Challenge ha. Tak boleh orang nak, nak, lawan dia Tak boleh orang nak ikut dia Tak boleh orang nak tiru dia Itu Quran Baik Jadi kita faham sekarang ini Nama dia Al-Kitab Namanya Al-Kitab Alhamdulillah Jadi dalam Al-Quran Ditulis beberapa perkara Beberapa apa ni, susunan ayat Ada beberapa kategori Tulis. Yang pertama, ta'rifuhu bi'al. Allah Ta'ala letakkan al-iqlam. Al-kitab. Al-kitab min ghairi idhafah. Tanpa menyandarkan kepada perkataan lain. Al-kitab. Dalam beberapa tempat, contohnya, ketika Allah Ta'ala nyatakan Quran ini benar, la syakafi, tidak ada syak, maka Allah kata, Zalikal kitabu la raiba fi Zalikal kitabu Qala al-imam al-hafi ibn kathir rahimahullahu ta'ala Wal kitab, yang Al-Quran Zalikal kitab, ay Al-Quran Wa man qala dia kata Al-murak bil kitab Al-isyaratu ila taurah wal najah Jauh daripada kebenaran Ini bahasa Ibn Kathir Ana hapa beberapa kalimah Ibn Qasir ini tentang ketika dia kritik beberapa isu. Maka dia kata, Fakad abadan najah. Jauh daripada yang benar. Daripada tepat. Tak tepat. Dia tak guna perkataan kasar-kasar. Ini khotak, ini salah, ini, ini. Contohnya dalam isu orang salah baca uh, surah Ad-Dukhan tu uh, Fiha yufraku kul hakim. Pada malam tu malam itu kadar diputuskan segala, segala perkara untuk setahunnya. Jadi bisa mengkala siapa dia kata malam tu malam tu buku ini malam uh, nisbu nisfu syaban faqad ab'ada najah orang ini jauh daripada kebenaran. Nah, ini uslub Ibnu Katsir. Jadi para pelajar talabatul ilmi anak-anak kita penuntut ilmu jangan guna bahasa kasar-kasar keras-keras kita guna bahasa yang lembut tengok Ibnu Katsir rahimahullah dia guna bahasa yang lembut. Jadi ada setengah orang kata oh ni hal khata salah, zalal, ini kegelinciran, ini kegelecehan, ini ini kita kata sabar. Kita kata kurang tepat, tidak betul, lebih baik. Nah, macam kita katalah oh, awak tak tahu benda ni eh? Oh, tak apa saya ajar Tapi awak jahil Dia celik Orang akan celik mata Ada awak alim ha, nah, Manusia ni akan begitu uh, Dari sudut psikologi Maka Ibn Qasir kata Faqada أَبْعَدَ naj'ah Wa فِي fin naz'ah Wa takallaf mala ilmu lahu bihi Sibuk dok korek benda yang tidak ada maklumat yang jelas kepada dia ha nah, itu kitab kemudian uh, contoh yang kedua dalam isu ni inda bayani annahu munazzalun min indillah Allah Taala nak nyatakan Quran ini turun dari sisi Allah Azza wa Jalla maka disebutnya nazzala alaikal kitab bil haqq nazzala alaikal Allah Taala turunkan Quran ini ke atasmu ya Muhammad dengan benar tak ada siapa boleh cabar hmm. jadi surah ali imran ayat 3 nah ambil contoh ya banyak dalam kitab ni contoh-contoh yang dibuat Detail lah pengkajian yang dibuat oleh Doktor Abdul Hamid Al-Suhaibani Hafizahullah Ta'ala Detail Tapi kita ambil sikit-sikit Wa'inda bayani Ketika menyatakan Muhimmat Rasul Tanggungjawab Rasul Iaitu Mengajar umat Akan Quran Maka Allah Ta'ala Wa yu'allimuhumul kitab Wal hikmah Al-Baqarah 12, 129 Hmm ketika menyatakan kisah-kisah nabi-nabi yang terdahulu umat terdahulu dalam Quran wa dhkur fil kitab maryam wa dhkur fil kitab ibrahim wa dhkur fil kitab musa maka itu kita semua kita ini rujuk kepada al-Quran alhamdulillah baik kita pindah kepada contoh yang kedua contoh yang kedua Allah Taala sebut Ayat dengan mu'arrafan bi'al Ada haliklam Masbukan bilafzi Ayat Ayat Ayat-ayat Tanda-tanda Dengan sifat dia Dengan sifat Quran Contohnya Qawlu Ta'ala Tilka ayatul kitabil hakim Tilka ayatul kitabil hakim Surah Yunus ayat 1 Itulah ayat-ayat kita Al-Quran yang sangat berhikmah. Penuh dengan hikmah. Surah Yusuf ayat 1. Tilka ayatul kitabil mubin. Nah, Al-mubin itu sifat bagi kitab Al-Hakim sama juga. Kemudian disebut dengan al-wa Ada al lam. Ada disebut sifat Al-Quran. Tapi tidak, tidak, ada perkataan ayat depan dia. Ha, contohnya, ada dua tempat. Yang pertama, firman utara dalam surah Az-Zukhruf, ayat satu, ayat dua. Hamim wal kitabil mubin. Hamim wal kitabil mubin. sekali lagi, dalam surah, ayat yang sama, perkataan yang sama dalam surah Ad-Dukhan, ayat satu, ayat dua. Nah, ini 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 contoh-contoh uh, kita boleh kenal tentang apa? Tentang perkataan Alkitab merujuk kepada Al-Quranul Karim ditulis tanpa ada per, tanda tanda ada huruf alif yang panjang. kita kata Anwarul Dalil menarik dia punya perbahasan Bismillahirrahmanirrahim Yang keempat zakarhu mujarrada min al. Allah Taala sebut tanpa alif lam tanpa alif Ma'awas ma'a tapi ada sifat dia ada sifat dia contoh yang pertama kitabam mutasyabiham masani kitabam mutasyabihan masani ha. Allah nazzala ahsan al hadisi kitaban mutasyabihan masani kitab tu mana balik pada Quran tapi tulisan dia tetap tidak ada alif kitaban ba alif alif belakang tu jangan jangan keliru itu bukan alif maksudnya ba alif ah yang kita nak ah kitab lepas pada ta ada alif tidak ada alif kitaban alif yang kuning yang belakang tu bukan jangan salah jangan oh ustaz silapnya ada alif belakang tak nah. ah, tak ada alif di tengah selepas daripada ta ah. surah az-zumar ayat 23 ini dia panggil kitaban satu kitab mutasyabihan ay yushbihu ba'dahu maklumat dia sama tuan-tuan dan puan-puan baca daripada awal kitab al zalikal kitabul adabi sampai ke akhir nas tak ada maklumat yang bercanggah ha itu dia panggil mutasyabihan ya yushbihu hampir sama tapi tak akan bercanggah nak ha, cerita dekat-dekat lafaz-lafaz dia sudah tidak ada istilah tidak ada perlawanan masani ayat tusan nafihi al, al anbiya disebut-sebut diulang-ulang cerita-cerita nabi maklumat-maklumat kisah-kisah hukum-hukum dan hujah-hujah ada nabi yang disebut banyak kali ada nabi yang disebut sekali ada nabi yang hanya disebut isyarat saja tak tak ada tak ada apa ni tak ada hikayat Allahu akbar dan kemudian Allah Taala sebut tentang sifat Al-Quran ini turun dari sisi Allah Azza wa Jalla Diberkati oleh Allah Membenarkan kitab-kitab uh, yang terdahulu uh, Seperti dalam surah Al-An'am ayat 92 Wahada kitabun anzalnahu mubarakun Musaddiqul ladhi baina yadaih Tengok Hadha kitabun Ini kitab kami turunkan dia sebagai kitab mubarak yang diberkati. Musaddiqul ladzi bayna yadayhi yang membenarkan yang membenarkan kitab-kitab yang terdahulu daripadanya, yang terdahulu daripada darinya. kita kata alhamdulillah. Allahu akbar. Jadi ini dia ini dia panggil kelebihan yang yang besar tentang al-Quran. Ah banyak lagilah. Ana hanya ambil contoh-contoh Uh, kemudian Allah Taala nyatakan sifat dia aziz si, di antara sifat al-Quran wa innahu lakitabun aziz wa innahu lakitabun aziz Allah Taala kata sungguhnya dia itu kitab yang aziz kitab yang yang mana aziz ai bermakna mani yang kukuh segala sudutnya kukuh tak ada siapa boleh lawan kata as-Suyuti rahimahullah tadarkitanya al-Iqan summiya azizan Allah Ta'ala namakan kita di Aziz Mana gagah Kuat Kepada semua orang nak lawan Quran Dia akan tewas Dia akan tewas Ana baca Dalam sejarah dunia ni ha, Maaflah Maaf lah saya Kita baca sejarah orang-orang yang menentang Islam ni Maka ada dua keadaan Yang pertama kalau mereka tentang Al-Quran kuat-kuat Dia kaji, dia kaji, dia kaji Nak cari kelemahan Al-Quran InsyaAllah dia akan tersungkur di depan Al-Quran Dia akan masuk Islam Sebagaimana yang berlaku kepada siapa? Kepada Gary Miller Banyak kali lagi sebut cerita Gary ni Tuan-tuan boleh baca sejarah dia Tengok dalam internet Gary Miller Dia ni dia ni nak pengkaji Al-Quran Akhirnya dia, dia, dia rebah Masuk Islam Kita katalah Ataupun orang ni makin jahat Diambil tindakan oleh Allah Azza Wajalla. Jadi ha, contohnya baru ni bila Bila ada orang penulis Kartun Denmark tu kan ha, Jadi Bila dia nak lawan Al-Quran oh, oh, Lagi ramai orang, orang cari Al-Quran Bila baru ni ada orang bakar Al-Quran Orang bakar Al-Quran bagi saya, orang tak put itu, orang tak betul ya. ha, Jadi lagi ramai orang nak baca Al-Quran Kita kata Alhamdulillah Cabar lagi Al-Quran, lagi ha, Kitabun Aziz Kitab yang gagah, yang kukuh Siapa dia rempuh, dia karbah sama ada rebah dia, rebah tersungkur Maknanya dia masuk Islam atau rebah dia tewas Yang pastinya sudah pasti dia tewas Mana tewas tu kalah Ataupun mengalah ha, Jadi kalau yang mengalah tu Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi pada mereka nikmat masuk Islam Dengan sebab kaji Al-Quran yang, yang yang kita bimbangnya Kita yang mengaji Quran daripada budak sampai hari ini Tak faham-faham juga Quran Ini yang kita bimbang ha, Kita ni orang Melayu contohnya Orang mana Arab pun Melayu pun. Dia banyak sangat mengaji Quran sampai mereka tak kaji Quran Bila kita ajak kaji Quran, mari pula halangan tengah jalan Jangan boleh jadi kapir berpegang dengan zahir Quran Boleh jadi, boleh jadi Kita kata habis bila kita nak pandai Quran Barunya nak mengaji Quran, nak buka tadabur Quran Nak tak nak belajar tafsir Quran Mari dah halangan, orang larang Orang marah Orang apa ni Orang apa ni dia panggil bagi warning, amaran, tahzir Jangan dibuat, jangan Macam-macam, di... jangan Kita mengatakan ini semua kekarutan Cuba nak halang kita Baik, timbul soalan ha, Tanda, soalan ini menarik Kalau boleh dipotong Apa ni, ambil Apa ni, poin ini cantik Dikata kata, iza qala qa Kalau ada orang yang bertanya Kebanyakan nama Quran ni dua nama Al-Quran, Al-Kitab Pemasiru Zalik Al-Quran. Tengok ni. Dalam contoh di tangan saya ni, tentang Al-Quran, nama Al-Quran panjang. Banyak ayat-ayat ni -ayat tentang Al-Quran. Dan nama nama kitab juga, Zalikal Kitabu, uh, uh, Wa Kitabu Mubin. Banyak kitab. Kenapa dua nama ni banyak? Al-Jawabu. Jawapan dia menarik. Disebut oleh seorang pengkaji Al-Quran. Nama dia Syekh Dr. Abdullah Ad-Daraz dia kata wa fi tasmiyatihi bi hadzainil rahsia kenapa dua nama ni popular ataupun besar kepada nama Quran Allahu akbar dia kata isyaratu ila isyarat kepada di antara haqqihi hak al-Quran itu al-inayatu bi hifzihi kita nak jaga Quran ni dengan dua cara. Ha dengar ni. Kita nak jaga Quran dengan dua dimensi, dua cara. Tak boleh satu cara. Mesti dua cara. Hifzul Quran dengan dua cara. Yang pertama, al-hifzu fis sudur Jaga Quran dalam dada. Dalam dada kita. Melalui hafalan para hufaz al-mutqinin. Para hufaz al-mutqinun. Orang-orang pengkaji, penghafal Quran yang mantap hafalan dia ada dalam dada fi sudur fi suduri rijal dalam dada orang dan yang kedua untuk nak jaga Quran fi sutur maka ditulis ya itulah timbulnya dikumpulkan Quran yang disudahkan pengumpulannya pada zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kemudian sehingga dikenal dengan nama Rasam Uthmani Rasam Uthmani maknanya Quran yang ditulis pada zaman Sayyidina Uthman di, dikumpul oleh zaman Osman maka dua cara Hafizul quran satu fi sudur satu lagi fi sutur satu fi sudur satu, satu lagi fi sutur mana kita tulis kita tanda kita apa ni kita tulis dalam dalam lembaran mushaf fala siqata lana bihifzi hafiz hatta yuwafiq ar-rasm al alayh kita tak yakin dengan hafalan seorang penghafal sehingga kita test Membaca, aku tengok resam Quran Musah yang ada di tanganku Sama, Alhamdulillah ha. Demikian juga Telah it, turun-temurun Quran ini sudah sampai kepada kita Dan kita pun tak yakin dengan tulisan yang ada Sehingga bertepatan dengan Hafalan para penghafal Hafal, hafal betul Quran Yang mutqin. dia baca, tengok Alhamdulillah Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu hafizun kami yang turunkan Quran aku jaga Quran jadi Quran itu dijaga dengan al-Quran al-kitab Quran yang dibaca Quran kitab yang tertulis kita kata masyaallah tabarakallah ini bukan kebetulan ini adalah pilihan jangan kata oh kebetulan di dalam Quran macam la i adalah tanzilum min rabbil min ladun hakimin khabir Allah Ta'ala Al-Quran turun daripada Allah Ta'ala yang maha bijaksana Yang maha mengetahui segala perkara Maka diletaknya dua kalimah ini sangat besar Sebab penjagaan Al-Quran melalui dua cara Tak ada, senang ya Al-Quran yang, yang, di, apa di, yang dicetak sekarang Untuk di Malaysia dia panggil ada Lajnah Tasheh Lajnah Tasheh Al-Quran Lajnah Tasheh ni orang hafal Al-Quran Sekali dia orang ni baca Eh Hmm, pelik salah catat Ah ha, jadi mudah dikesan ha, jadi orang yang hafal Quran juga kita test dengan Quran yang yang sudah dibetulkan yang sudah disahkan Ah ha, awak awak hafal awak ada tertinggal sekian-sekian ada terlebih ada tertukar kita kata alhamdulillah baik para jemaah sekalian kita lanjutkan perbincangan kita tak nama yang ketiga al al, al ismu salis ahsanul hadis Al-Quran itu nama dia Ahsanul Hadis cerita yang paling indah. Cerita yang paling indah. Terdapat dalam surah Az-Zumar. Dalam surah Az-Zumar. ada. Surah Az-Zumar ayat 33. Allahunazzala ahsanal ahsan al hadis kitab mutashabih mutashabih masani taksharu minhu jilul ladzina yaksoon umma talinujuluduhum wa qulubuhum ila zikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahi fama lahu minnad Allah kata Allah nazzal ahsan hadis Allah yang turunkan ahsan hadis apa ni cerita yang paling baik maka kata di para ulama, fa'akbara Allah Ta'ala ceritakan annahu ahsan al-hadis. Al-Quran itu sebaik-baik cerita, maka menunjukkan bahawa segala cerita yang turun, Al-Quran yang paling baik, kerana dia tepat, benar, sahih, dan punya autentik, ketulinannya telah terpelihara, telah dijaga. Dalam hadis, hadis yang menyebut tentang Ahsanul Hadis ini uh, dalam khutbah Nabi SAW yang disebut oleh As-Suyuti dalam kitabnya ad durul mansur fit uh, fi tafsir bil-Ma'thur dia kata inna Ahsanul Hadis kitab Allah sebaik-baik cerita itu iaitu Al-Quran qad aflaha man zayyanahu Allah fi qalbihi bahagialah mana-mana orang yang Allah hiaskan Quran itu dalam hatinya ha, uh, dalam hatinya dihias dengan Quran wa adakalahu fil islam ba'da al kufri Allah Taala masukkan dia ke dalam agama Islam setelah dia kufur sebelumnya waختارو على ما سواهم من احاديث dan dia pilih untuk baca Quran untuk kaji Quran untuk tadabbur Quran daripada duduk baca cerita-cerita yang direka oleh orang nah, Ini hadis ini ini dalam durar mas'ud wa fil bukhari hadis yang jelas sahihnya ani ibni mas'udin radhiyallahu anhu inna ahsan al hadis sebaik-baik cerita iaitu kitab Allah wa ahsanul hadi hadi Muhammad. Sebaik-baik petunjuk petunjuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengatakan ini cantik. Maka Suyuti rahimahullah taala dalam kitab Al Itqan mengatakan bahawa fazalika kanal al Quran. Quran itu ahsanul Hadis sebaik-baik cerita wa afsahu dan fasih lafaznya. Ahli-ahli bahasa tak boleh nak kritik. Kalau nak komen kecuali yang pening kepala je mari nak komen Quran ada seorang dua mari nak pening zaman jahiliyah tuan-tuan kena ingat waktu Quran itu turun orang jahiliyah masa tu walaupun dia tak menulis ummi tapi dia min fusaha fusaha il arab orang Arab yang fasih bahasa ah ha, fasih bahasa dia uh, dan uh, dia punya dia ada dia ada pertandingan asyar abiat dia panggil satu istilah dalam belajar sastra bahasa Arab dia panggil al-muallaqat. sastra Arab ni muallaqat, dia bertanding, pertanding syair. Siapa dia menang dia ambilnya digantung dia dalam Kaabah. Menunjukkan bahawa ini satu hebat. Zaman dulu zaman sekarang ya, boleh masuk TV lah. Nah, masuk TV boleh dapat anugerah tu anugerah ni. Zaman tu tak ada lah sebab dia tak di Kaabah orang mari tengok, Oh, hebat. Jadi panggil al-mu'allaqat. Jadi kita yang mengaji sastra Arab ni kena apa benda ni? Buih mulut-mulut juga Kenapa? Nah, ha, jangan main-main. Jadi itu dia panggil maka tengok tengok satu perkataan. Ha. Wajanal jannatain dan wajanal jannatain. Mereka dapat ambil uh, pendalam pun kebo-kebo yang dekat. Uh, kata surah Ar-Rahman 54 kalau dia kata wasamaral jannataini samara jannata ini buah-buah syurga tu dekat lain lam yaqum maqamu min jihatil jinas bainal al jina wal jannata ini al jana wal jannata ini tengok wa janal jannata ini buah yang dekat buah syurga tu dekat tak sama kalau kita kata samaru tak sama sebab dari sudut jinas dari sudut susunan ayat tak comel tengok wa janal jannata ini dan dengar wa samar berat dia punya dengar di telinga tu berada sudut fusahaul arab dia kata tidak tidak orang panggil telinga dengar tidak begitu selesa ah ni bahasa tengok Allahu akbar apa lagi yang di, di, disebut hmm. uh, la raiba fihi, fihi la raiba fihi zalikal kitab la raiba fi la raiba dengan mana la syakka tapi kalau dia bawa ayat la syakka fi tak sedap Maka kerana itu, kebanyakan dalam quran yang disebut La fi la raibafi ha, Dia tak guna syakka, Allahu Akbar Ih, banyak lagi ni Asal hadis, kemudian Allah Ta'ala Nyatakan, eloknya Susunan Al-Quran sampai peringkat mana Sampai peringkat Tengok dalam ayat az zumar 33 tadi Tak syairu minhul julud Naik bulu gomor kita ni ha. Yaqsyawuna rabbuhum summa talinu juluduhum wa qulubuhum kemudian jadi lembut kita punya kulit kita lembut hati kita ni bila dengar al-Quran itu dia panggil tafsirul Quran sebab tu dia kata ahsanul hadis Quran ni sifat yang paling baik sekali Allahu akbar wa hadhihi sifat sifat al-Quran itu iksyara iksyarul julud gemetar dia pandai naik bulu roma kita ni bila kita dengar menggigil kata orang dan hati gemetar wa dam'il uyun Uh, mengalir air mata. Ha hadihi hiya al ahwalati kanat fi sahabah Mana para sahabat bila dengar Quran, gemetar hati, uh, naik bulu roma, uh, uh, menggigil uh, apa ni ketakutan ataupun rasa ter terlalu uh, apa dengan kehebatan dengan Quran. Itu itu yang berlaku pada sahabat. Tapi ada kata orang mari kemudian kemudian sampai mereka rebah bila dengar Quran sampai mereka apa ni lah? Ini dia kemudian Kemudian boleh jadi dia panggil takaluf Yang lebih-lebih Allah Ta'ala turun Quran bukan suruh nak mati Suruh so, hidupkan hati yang mati nah, Itu Allahualam Itu huraian Yang kedua dalam tajuk yang besar Kemudian ada satu lagi Tajuk nama dia Ahsan al-Qasas Jadi Ahsan al-Qasas ni panjang Cerita dia para jemaah sekalian Eh uh, tadi ahsan al hadis ni yani, ahsan al qasas nah, tengok eh uh, dalam dalam alquran Allah taala cerita tentang yusuf hmm Allahunazzal ahsan al hadis surah az-zumar uh, dalam surah an-nisa wa man asdaqu min Allah yatila falam ma dalam surah al-qasas ayat 25 falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas wa qassa alaihi alqasas jadi bila dia mari bila Nabi Musa sampai ke Madian dia bercerita cerita cerita apa yang berlaku pada dia qala la takhaf jangan takut najau ta min alqaumi zalimin muslimat duduk sini ha, kemudian dia dia dikawinkan dengan dengan anak gadis dia tu ha. dalam surah Yusuf ayat 101 laqad kana fi qasasihim Ibratul li'ulil al-bab al, al, al dengan mana khabar dan hadis Cerita dan peristiwa itu menjadi Menjadi apa? Menjadi ibrah pengajaran Maka di sini Al-qasah min qasah asaruhu Mana ikut jejak Mengesan Kesan Itu dia panggil Qasas Haa Lianna man qassal hadis yatba' ma hafiza minhu syai'an fajian. Siapa dia cerita kepada orang, maknanya kita ikut step selangkah demi selangkah satu episod satu episod sampai ke akhir cerita. Itu mana kisah. Sebagaimana dikatakan tal al-Quran, kita baca Quran lianna yatba' minhu ayatan ba'da. Aku baca Quran, maknanya kita ambil ayat pertama, ayat kedua, ayat sampai ke akhir surah. Itu ayat. Wal makna naqussu 'alaika al iktisas. Kami ceritakan kepada kamu kisah-kisah yang berturutan. Nah, maknanya bukan kata kisah putus, tak tahu, tak tahu hujung pangkat. Lah. Kisahnya akan berturutan. Kalau dikumpulkan, dia akan jadi satu. Nah, kerana itu dalam Quran, kisah Nabi Musa alihi wa ala Nabi SAW cukup banyak kali diulang. Kisah Nabi Musa AS banyak kali diulang. Tetapi setiap kali ulang, ada, beri, ada perkara lain yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Bukan kata siaran ulangan. No. Tapi siaran ulangan, siaran yang berkaitan. Kerana itu, doktor, zaman dulu pun sudah ada kisah Sultan Contohnya Ibn Qasir, rahimahullah, dia tulis kisah Sultan Datang pula Syekh Abdul Fattah, Khalah Salah Abdul Fattah Al-Khalidi, rahimahullah ta'ala, yang baru yang meninggal. Dia tulis kisah Quran. Ada empat jilid kitab. Cerita-cerita dalam Quran dikumpulkan. Cerita Nabi Musa dikumpul dalam surah ni, surah ni, surah ni. Kalau kita baca daripada awal, kumpul semua ter, teris, uh, satu, satu kisah yang lengkap. Kita kata subhanallah. Kecuali kisah Yusuf. Yusuf satu tempat ya. Ha. Baiklah. Jadi kata pengarang kitab, dia kata waminan nas man zanna ada orang yang menyangka bahawa al-qisas al-qasas sama dengan al-qisas al-qisas. al qisas al jamu kisah bi kasril qaf qisas jamu kisah wa hadha khata itu tidak benar li annahu law kana kadzalika lakana al qisasu bil kasr ini ayat qasas laqad kana ka fi qasasihim bukan qisasihim ha tengok qasas bukan kisah kalau kisah cerita macam novel ha. Maka dikata dia dengar bari bawah tapi dalam ayat Quran qasas laqad kana fi qasasihim ja'ahu wa qassa alaihi al-qasas bukan alaihi alqasas la maka itu menanyakan dia menceritakan kepada bukan cerita semata-mata cerita novel cerita lawak la. qasas maknanya cerita yang menceritakan tentang kesan satu persatu peristiwa yang berlaku Allahu akbar maka di sinilah jadi maksudnya asanil qasah dalam Quran ini Allah Taala sebut di dalamnya kisah-kisah para anbiya dan umat-umat yang terdahulu dan peristiwa yang berlaku yang mengandungi durus pelajaran, pengajaran wa ibar dan i'tibar. Kalau saya tak baca saja, tak jawab apa. Macam kita baca kisah Napoleon pun apa tapi tak ambil ibrah daripada penjajahan yang ada. Buat apa kita? Ha. Walisal murabi asanil qasas kisah Yusuf Bukan kata asal kesan kisah Yusuf saja. Sebab satu saja dalam dalam Quran. La, termasuk kisah-kisah lain yang dikumpul-kumpul maka dia akan jadi kisah yang lengkap yang boleh dipahami bal hiya mimma qasahullah maka semua Allah Taala cerita dalam Quran jadilah dia cerita. Di antara ayat yang saya baca tadi Para jemaah tulis surah Yusuf Surah Yusuf ayat 109, Sehingga satu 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 satu, satu wa ma arsalna kami kembali ke illa rijal nuhi ilaihim min ahli al qura afalam yasiru fil audi fayanzuru kaifa kana akibatul lazina min kablihim panjang yang penting akhir kali Allah kata apa laqad kana fi qasasihim ibratul li albab masya Allah ahsan al qasas maka kata di para para ulama para pengkaji dia kata fa bayyana anna al ibrah min fi'lil mursalin ibrah daripada apa yang berlaku pada rasul-rasul Iaitulah kesan daripadanya siapa taat pada Allah mereka menang siapa lawan mereka akan tewas mereka akan kalah mereka akan kecundang panjang lagi cerita ini uh, maka hakaza arad asyekh uh, itulah yang dimaksudkan bahawa ahsanul qasas mana al-Quran itu menceritakan peristiwa-peristiwa uh, yang telah berlaku yang telah terjadi pada zaman dahulu dan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya asal al-qisas maknanya umat dulu telah diceritakan oleh Allah di dalam al-Quran siapa dia baca Quran tak pernah jemu kita baca Quran setiap kali kita lalu kisah Yusuf Allahu akbar tuan-tuan para jemaah sekalian bila sampai kepada ayat Yusuf dicampak dalam telaga Yusuf dipisnah dipisnah kemudian ayah dihantar adik-beradik -adik di cari Yusuf tak jumpa cari. Apa kata Yaakob AS? Innama ashku basi wa huzni ila Allah. Aku hanya mengadu sedih aku ini kepada Allah. Tuan-tuan yang baca Quran, yang boleh maham makna. Sampai di sini, kita akan menitiskan air mata. Walaupun berulang kali, setiap bulan kita baca. Kadang-kadang bulan Ramadan contohnya, kita boleh baca dua kali, tiga kali, empat kali khatam. Lalu je saya Yusuf, menitis air mata. Hal qasas Kalau baca cerita-cerita cerita Napoleon lah cerita apa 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 yang kita nak rasa baca cerita-cerita orang dulu yang karut-karut tak rasa apa. Nah, maka ini dia panggil asal qasas dalam Al-Quran. Uh, tersebut dalam sabab nuzul ayat ini nahnu naqussu alayka ahsan alqasas kami ceritakan kepada kamu sebaik-baik cerita ini surah Yusuf ayat 3 qala ibnu abbas qalu ya rasulullah law qasasta alaina boleh tak Rasulullah cerita kepada kami cerita-cerita yang terdahulu? Qala maka turun ayat Quran nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Aku cerita cerita-cerita yang terbaik. Tak usah ambil lah cerita karut-karut. Ha, walamma Quran asal qasas oleh kerana Al-Quran itu sebaik-baik cerita, maka para pembaca tak usahlah duk cari cerita lain. Duduk cari cerita tu, cerita ni, novel tu. Ada setengah orang ni bertimbang novel di rumah dia. Macam tak habis lagi nak baca kitab Allah Ta'ala. Hmm. Kalau baca Quran tak baca pun. Sekali khatam tafsir Quran pun tak habis. Tapi kita punya novel, satu almari ada di rumah. Hmm. Rawah Khalid bin Al-Futah. Dia kata satu hari aku duduk dekat Sayyidina Umar. Duduk dekat Sayyidina Umar. Indah Umar iz utiyabirajulim min Abdul Qais. Haa. Mari seorang lelaki-lelaki daripada kabilah Amrul Qais Tempat tinggal dia di Bis Bisus Dia kata Madinatul Ahwas uh, Dia ni pencerita Dia duduk cerita benda pelik-pelik Orang yang mari Orang yang mari dekat Sena Umar Umar bertanya Anta Fulan bin Fulan Al-Abadi Ya Kamu yang tinggal di Sus Ya Umar ambil tongkat dia tam, Dia pukul dah lu kawai tu Ha sudah faqala ar-rajulu faqala kitanya mali ya amir minin apa sebab ni Hey, apa sebab ni khalifah pukul saya kenapa kenapa pukul saya ni faqala umma ijlis duduk dia baca ayat quran alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalna inna anzalnahu qur'anan arabian la'alakum taqilun nahnu naqussu 'alaika ahsan al-qasas surah yusuf ni sampai kepada laminal ghafilin sampai ayat 3 Faqara alaihi salasan Tiga kali Umar ulang ayatnya Faqara al-rajul Rajul yang kena pukul tadi Mali ya amr Apa apa salah saya? Saya kena pukul Lej, kenapa? Faqara antal lazi nasakhta kitab dan Muka yang dia tulis kitab cerita dan ya Cerita orang zaman dulu Hak Tak ada riwayat tu Tak ada cerita Cerita orang panggil cerita-cerita lah hmm. Oh, jadi dia duk cerita, duduk suruh orang dengar cerita dia. Jadi macam penglipulara dia ni. Maka Umar kata, lepas pada ni, mu jangan baca lagi kitab ni. Baca Quran, ajak pada orang Quran, kalau aku dengar baca lagi, aku akan pukul. Maknanya Umar marah. Sebab dia menghabiskan masa dia dengan duk cerita sana, cerita sini, kita kata tidak tidak berfaedah. Nah, sama juga lah. Dengan orang duk tak baca Quran, tapi duk baca kisah Al-Qisah Al-Gharamiyah. Kisah-kisah Nobel, Nobel apa ni, Nobel cinta-cintilah. Nobel riwayat-riwayat yang tak ada faedah. Maka ini juga termasuk dalam perkara yang cukup merbahaya. Sebagaimana Sayyidina Umar telah pukul seorang yang bernama Sabir Ibn Asal. Dia pukul dengan dengan pelepah Dia ambil pelepah tamar, dia pukul ke awal terpelepah mungkin. Kerana sampai berdarah muka dia, kabe, dia kabihan yang dengar. Cerita Sabir ni kena menarik. Saya rasa kena cerita sikit. Tuan-tuan dengar lah. Sabih ni seorang yang suka mencari mutasyabihat Al-Quran. Suka cari benda-benda maklumat yang dipanggil mutasyabih dalam Al-Quran ni. Benda yang yang kesamaran. Tak nampak jelas. Jadi dia bawa ayat-ayat yang pelik-pelik. Yang menimbulkan keraguan pada orang dengar jadi ragu. Dengan apa yang dia ada. Orang dengar jadi ragu. Maka Umar bila dengar dia mari tanya ayat pelik-pelik. Umar pun pukul dia. Pau pukul. Akhirnya dia kata, Ya Umar, kenapa mempukul aku? Umar kata, sebab banyak kali banyak menimbulkan kekeliruan. Dia kata, kamu dia Umar, Umar halau dia keluar daripada kawasan ini. Dia hidup lain. Umar kata, bagi tahu kepada Ahmad Gabnoh itu, jangan benar dia bercampur dengan orang. Dia hidup seorang dia. Akhir kali, Gabno hantar surat Pada Umar. Umar, dia telah taubat. Dia taubat nasuhar. Mana tinggal dah dia punya syubahat. Tengok ni. Bila Umar pukul dia kata faqad wallahi zahaba alladhi kuntu ajidu fi nafsi ra'si Umar dengan sebab memfukul alhamdulillah hilang dah syubhat dalam kepala aku. Nah jadi para jemaah sekalian ya panjanglah cerita dalam kitab asy-syarih al-Ajuri ataupun tafsir al-Quran lil apa ni lil Ibnu Katsir banyak cerita tentang ahsan al-qisah maknanya kisah yang baik tu surah jangan Quran Cerita terbaik, jangan duk bacalah cerita-cerita yang lain. Cuma boleh kita baca cerita orang-orang soleh untuk mengambil aktibar pengajaran, nak motivasi. Tapi tak usah duk bacalah cerita-cerita yang tak ada faedah. Seperti cerita novel, cerita yang yang tak ada faedah. Ini setengah ustaz ni mak bangga. Saya baca novel tu, saya baca novel ni, Shakespeare lah, apa benda. Duk cerita pada orang dalam. Apa apa ibrah yang kamu dapat daripada cerita yang karut macam tu? Oh, apa? Ha. Yang saya sedih lagi, ustaz pula bangga. Dia tengok TV, tengok movie yang teruk sekarang ni pakak habis anak beranak dia masuk panggung wayang buat apa masuk panggung wayang tunggu dia keluar dalam TV cukup jadi kita kata jagalah kita daripada benda lara cerita sobis tadi menarik sebab dia suka menimbulkan kesyubahat sekarang ni bila kita dengar video-video ceramah-ceramah kau orang berdebat menimbulkan syubhat tinggalkanlah tak usah duduk cara ke dia Kenapa tanya soalan pelik-pelik kepada masyarakat? masyarakat lagi keliru. Tak? Oh ni awak sekarang duduk atas bukit ni. Kita sekarang duduk atas bukit contohnya. Adakah sekarang ni anda sedang lebih dekat kepada Allah Taala daripada orang yang duduk di bawah? Kita kata soalan apa kat macam ni? Ya? Apa soalan ni kita macam ni. Kita beriman kepada Allah Taala Ar-Rahman Al-Asistawa ar ar Taala ar ar contohnya. Allah Taala Nabi sebut Yanzilu Rabbuna. Anzal anzalna an alaina alkitab. Jadi Allah Taala turunkan Quran turun daripada atas tapi kenapa duduk mai duduk menimbulkan soalan-soalan macam ni seolah-olah nak menimbulkan keraguan nak menimbulkan syubhat supaya orang yang berpegang dengan dengan ayat-ayat Quran -ayat dengan hadis ni macam keliru kita kata ini juga tinggalkanlah sabiq dipukul oleh ya Umar kita kalau ada yang menimbulkan keraguan ni kita tinggalkanlah. Tak usah so, tengoklah video-video dia, tak usah so, duduk tatabok atau tata, ikut dia punya uh, perancangan rancangan sebab dia akan mengelirukan masyarakat. Kita kata wallahu alam. Kita sahabat ini panjang. Mungkin kita ulang di tempat lain. Ataupun dalam kisah yang lain. InsyaAllah. Uh, Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah. Uh, nama. Sekarang ini sudah ada berapa nama kita tadi? Sudah empat nama. Yang pertama Al-Quran. Yang kedua Al-Kitab. Yang ketiga Ahsanul Hadis Yang keempat Ahsanul Kisah Ingat Yang kelima Yang keenam Akan datang sambungannya Dalam siri-siri yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh